Okey, jom tonton. Okay, bye dengan channel Free Fire. Jom tonton sampai habis. Main apa Free Fire? Free Fire. Hai, let's go. Jangan lupa subscribe back to our channel. Ni tin ni ke le? Abre. Okey, okey, okey. Nyorok lah belakang jap. Nak jumpa dulu. Nanti kalau kau sakit, kalau kau orang mati, let aku punya ada kebian sebab aku nak bagi beri. Betul tak? Okey. Depan. Ha, situ tembak dia, tembak. Ke depan. Okey, stand by. Hei, melompat. Limuzik. Aku rasa ke atas. Hei, Bambi, itu shotgun aku lah.
Pakaian ni macam tu, kawan je lah. Letak kawan. Ambil kau. Ha ha.
Dia kan tembak kotak kotak aku punya kawan kan. Ha, kan sempat dia tembak kotak. Wait, aku sentap. Okay. Nah, ni dia kena tembak ke aku kan. Dia kena tembak kotak dia ni. Oh, dah okay. Bantu tu. Okay, jangan lupa subscribe, like, comment.